Hutan Lipur Chamang dahulunya dikenali dengan nama Air Terjun Chamang, terletak kira-kira 8 km dari Bandar Bentong, Pahang Darul Makmur. Ia terletak dalam kawasan hutan simpan kekal Bukit Tinggi. Keunikan hutan Lipur ini ialah air terjun dan jeram mengalir deras serta pelbagai rupa dan bentuk hamparan batunya. Di sini juga terdapat pelbagai spesies tumbuh-tumbuhan, serangga, burung, reptila yang unik lagi mengagumkan. Air Terjun Chamang juga adalah kawasan tumpuan para pengunjung pada hujung minggu bersama keluarga dan rakan-rakan. Meskipun Sungai Chamang ini terletak di kawasan terpencil, keistimewaan dan keunikannya tetap diketahui oleh pengunjung. Menurut pengunjung Sungai Chamang, air terjun bertingkat dan usaha pihak pengurusan bertanggungjawab untuk terus mengekalkan keindahan alam semula jadi di kawasan ini mampu menarik perhatian mereka untuk terus datang berkunjung ke sini. Nama abang tu? Nama Faizal ni. Abang Faizal lah. So abang asal dia ni? Saya asal Teriang. Teriang. Teriang ni dia. Saya asal kawasan Pahang lah. Kawasan Pahang. Maksudnya abang kali pertama lah datang sini. Ini kira dah lama dah tak datang ni. Sama-sama bujang dulu. So abang ada pergi sungai-sungai lain lah? Biasa pergi belah Rawang. Terjun Cincin. So abang rasa apa macam beza sungai yang ada macam special lah dekat sungai sini nak banding dengan sungai-sungai lain? Sungai sini nampak air dia bersih lah. Kalau ramai yang datang bawa anak-anak mandi-mandi. Kawasan Air Terjun Chamang ini juga menyediakan sebuah jambatan gantung untuk kemudahan pengunjung melintas ke seberang sungai. Dari atas jambatan gantung ini, pengunjung berpeluang untuk melihat pemandangan cantik dengan air mengalir deras di bawah jambatan. Kemudahan disediakan oleh pejabat Perhutanan Daerah Bentong lengkap dan bayaran masuk yang murah iaitu RM2 merupakan antara faktor tarikan untuk pengunjung terus datang ke sini. Terdapat pelbagai aktiviti boleh dijalankan di sini seperti mandi manda, berkelah, berkemah, trekking dan jogging. Pengunjung juga boleh bersiar-siar dan melihat hidupan liar yang terdapat di kawasan ini. Ternyata, air terjun Chamang ini menjadi kawasan tumpuan ramai kerana kelebihan air terjunnya tersendiri yang unik dan airnya yang jernih. Namun begitu, di sebalik keindahan air terjun Chamang ini, seringkali berlakunya kejadian merakut nyawa hampir setiap tahun. Saya pernah dah beritahu kepada 2 orang pengunjung, seramai 5 orang, 2 orang pengunjung yang datang sini dia manjat kawasan larangan. Sedangkan tempat kawasan larangan tu tak boleh dipanjat, dia masuk situ, lepas itu dia pun jatuh. Kawan dia jatuh, lepas itu dia pun tolong, jatuh juga. 2 orang meninggal akibat mati lemah. Biasa orang yang lemah ni kadang-kadang ada kawan saya menolong. Dia terjun ke dalam sungai tu. Lepas tu ditolak punggung perempuan ni, dia lonjak naik ke atas. Cara yang pertama. Lepas tu keduanya dia tak pegang ke perempuan tu, dia lonjak tolak buntut. Lepas tu baru member tarik. Itu keputusannya yang buat cara macam tu. Kalau macam orang anyok ni, kita sediakan tali pegang pada pinggang dia, kita untuk tarik lekat pada batu. Itu aja. Berapa banyak agak kes kalau dihimpun-himpun lah, berapa banyak kes dengan batu? Saya pun tak dapat nak agak. Lebih kurang 20 orang. Pengunjung yang datang yang kali pertama ni, saya bagi nasihat lah. Tempat kawasan larangan saya tidak dibenarkan masuk dan tempat air pusar pun saya tak benarkan masuk. Cuma mandi kawasan yang berhampiran dengan situlah. Tempat kawasan larangan saya tidak dibenarkan. So kawasan larangan tu yang dekat atas sana tu? Kawasan tempat larangan tu memang atas ditulis kawasan dilarangan memanjat kawasan air terjun. Kawasan itu adalah kawasan bahaya. Tidak dibenarkan. Maksudnya abang dah pernah datang, so abang mungkin tahu latar belakang mungkin.
orang cakap tempat ni mesti ada kes kan. Aha. So apa abang rasa pasal kes tu? Itu yang macam kes-kes yang apa yang telah berlaku tu disebabkan banyakkan yang itulah yang kata apa, lupa tentang keselamatan lah. Jadi kalau boleh kita tingkatkan ciri-ciri keselamatan yang ada lah di kawasan air terjun Chamang. Jangan disangka air tenang tiada buaya. Begitulah perumpamaan dapat digambarkan terhadap air terjun Chamang. Diharapkan pengunjung datang ke air terjun Chamang dapat mematuhi segala peraturan yang disediakan oleh pihak Jabatan Hutan bagi memastikan kecelakaan dapat dikurangkan.